Tidak tidur lagi. Oh guys, selamat berbuka puasa. Berbuka bersama. Okay, belum pasir. Balik. Tak tahu lah, lupa. Ikan bilis tu. Mana? Hah? Dia dah lagi dia? Tak tahu lah. Hah? Mana ni? Mana ni? Mana ni? Mari berbuka bersama guys. Ben.
Bye.
Alhamdulillah. Mantap. Abis guys. Abis guys, tinggal tulang guys. Mantap. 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 Mantap kan ais. Waiki. Kalau ais ais saya bang. Nada. Ais aja bang. Isi banyak lagi tuh. Mana? Lagi. Guys. Minuman penutupnya guys, es buah guys. Sedap guys. Sedap. Hello guys. Masih bersama Madan guys. Assalamualaikum, bye-bye.